5 right, and a 6 left. Long. 3 left. 5 right. Cut. 5 left. 9 right. Long. 6 right. 120. 5 right. Caution. 100. 4 right. 50. 8 right. 8 left. 7 right. 7 left. Cut. 8 right. 4. 60. 8 left. Into 7 right. 9. 80. 7 left. Cut. 8. 100. 6 right. 6 left. 5 right. 170. 9 right. Into 9 left. 8 right. Cut. Finish.